Malaysia mencapai kapasiti pemberian vaksin dos harian COVID-19 melebihi 100,000 sehari untuk kali pertama pada Khamis. Pengurusan Lembaga Getah Malaysia nafi dakwaan penyelewengan dalam urusan jual-beli dan pajakkan dua lot tanah miliknya di Jalan Ampang. Matrik melaporkan ekspor Malaysia naik 63% kepada RM105.62 bilion pada April. Import meningkat 24% dan lebihan dagang melonjak 663.5%. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.